Beberapa minggu ni ataupun seminggu kebelakangan ni di negara kita sibuk orang cerita tentang kes yang berlaku di sekolah kan kes rogol di sekolah kes bunuh di sekolah dan ramailah orang yang yang mengkritik saya tak saya nak lontarkan satu pandangan untuk mungkin kita boleh fikir bersama dalam isu-isu begini untuk membangkang kan untuk membangkang memang satu kerja yang mudah kita boleh bangkang apa yang kita nak bangkang siapa pun boleh kritik a uh, siapa pun boleh beri penyelesaian yang mudah pada fikirannya untuk menyelesaikan masalah ataupun meletakkan kesalahan pada orang lain orang lain tetapi kalau kita fikir mendalam dalam isu yang berlaku contohnya isu-isu rogol baru ni kan polis punya kenyataan kata ini statistik uh, lebih kurang sebab sama ada statutory rape ataupun dipaksa tapi polis kata dah ada bukti yang menunjukkan sebelum tu pernah berlaku hubungan antara mereka juga cuma kali ni dilaporkan sebagai kes rogol bila kes ni heboh di Malaysia empat orang budak uh, terlibat dengan seorang budak perempuan hebohlah ramai orang yang seperti biasa orang mengkritik menteri menteri pendidikan Cuma saya, dalam kes sebelum ni saya ada kritik juga, tapi saya fikir apa yang dia boleh buat sebenarnya? Apa yang dia boleh buat? Kalau kelakuan itu, kebiasa, kalau kelakuan itu paksa, paksa orang yang tidak ada keinginan, okay, itu kita boleh bantah. Sekolah menjadi tempat yang tak selamat, uh, ini patut diberi penekanan. Tetapi, kalau kes itu adalah hampir-hampir kepada pernah melakukan hubungan, Uh, menjadi kebiasaan kalau lah, kalau lah keadaannya begitu menjadi kebiasaan antara mereka susah nak, nak kawal kalau tak berlaku di bilik darjah berlaku di tandas kalau tak berlaku di tandas, berlaku di makmal kalau tak berlaku di makmal, berlaku di tepi padang sekolah, kalau tak berlaku di padang sekolah, berlaku di luar sekolah, kalau tak di sini di sana, jadi uh, kalau kita melontarkan kritikan kepada menteri-menteri sekalipun apa yang dia boleh buat sebenarnya? Kalau dia boleh letak kamera di keseluruhan semua kelas di sekolah pun, dia tak boleh letak dia tak boleh letak kamera dalam tandas. So pada saya mungkin mengkritik itu satu perkara yang mudah, tetapi penyelesaian dia melibatkan banyak pihak. Dan ramai juga orang-orang agama, sahabat-sahabat, rakan-rakan orang agama yang menulis. Kenyataan ini mula-mula dikeluarkan oleh Ketua Polis Kelantan, saya ingat saya. Lepas tu, kawan-kawan agama juga memberi ulasan yang kalau kes tu suka sama suka, dia mesti kedua-dua pihak dihukum. Lelaki pun dihukum, yang perempuan pun dihukum. Meskipun perempuan itu bawah umur. Kenyataan, sebahagian kenyataan tu sebut, ya, terlibat dengan hubungan hubungan kelamin dengan budak-budak ni satu kesalahan, dia mesti dikenakan hukuman yang berat. Okay. Tapi dalam masa yang sama, Perempuan yang bersetuju ini juga mesti dihukum. Agama menuntut agar mereka dihukum. Sama aja dua-dua, mesti kena hukuman. Okey. Ini satu kenyataan yang sebenarnya kalau saya bila sembang dengan kawan-kawan peguam kan, banyak juga isu yang begitu. Suka sama suka, lepas tu nak pau duit lelaki punya pasal pergi report kata kena rugut. Sebab dia bawah umur. ramai juga yang telah berjaya buat bisnes dan kaya dengan cara itu walaupun tak kaya sangat boleh lepau beberapa orang yang bayar. Kalau tidak dia report. Jadi untuk mengelakkan isu-isu begini ramailah orang yang bayar dan selesaikan masalah. Tapi kalau kita tengok kan isu dia dia sebenarnya melibatkan banyak banyak perkara. Satu orang-orang agama yang marah, yang bersuara, yang katakan undang-undang perlu ditukar, Sebahagian yang bersuara ni adalah pihak berkuasa agama yang terlibat pihak berkuasa agama di negeri-negeri lah sama ada ahli majlis fatwa dewan undangan negeri ke, mufti ke, apa Tetapi ini bukan bidang kuasa kerajaan persekutuan. Undang-undang jenayah sivil kelakuan uh, melakukan hubungan, hubungan kelamin itu bukan satu kesalahan, dia kesalahan syariah. Dia adalah kesalahan syariah. Apabila kesalahan syariah yang perlu menguatkuasakan undang-undang dan yang perlu melaksanakan undang-undang, kalau kes begitu adalah mahkamah syariah. Mahkamah syariah undang-undang itu mesti dibuat di negeri-negeri. Pada saya, kita kita tuntut salah orang. Kita tuntut kerajaan, kita tuntut kerajaan kuat kuasa undang-undang, perempuan ini mesti dihukum juga. Kalau kita fikir sejenak, bidang kuasa siapa yang perlu hukum dia? katakan kesalahan dia itu adalah kesalahan berzina untuk perempuan yang bawah umur ni kesalahan dia berzina itu bukan bidang kuasa jenayah jadi daripada pihak-pihak berkuasa agama menuntut-menuntut lebih baik tukar undang-undang sendiri lebih baik keluarkan fatwa untuk bagi tekanan kepada ahli dewan undangan negeri untuk kuat kuasa undang-undang di negeri-negeri untuk kuat kuasa undang-undang dan laksanakan undang-undang sebab itu bidang kuasa dia satu, saya fikir yang kedua. Satu perkara lagi. Untuk menyatakan itu kesalahan, ya, dia satu kesalahan. Untuk menghukum mereka yang terlibat, saya fikir adil lah untuk dikenakan hukuman. Tapi dalam masa yang sama, kita tak boleh pandang ringan untuk orang yang buat hubungan dengan budak-budak kecil lah. Ini satu yang perlu dibantras habis-habisan. Mereka perlu dikenakan hukuman berat. Tetapi untuk perempuan, yang usia dia katakan 15 16 tahun contohnya kalau dia terlibat secara biologi orang mula bernafsu apabila dia mula katakan datang haid dia ada keinginan syahwat dia datang serentak dengan badan dia mula haid dia boleh mengandung pada ketika itu dan dia ada keinginan dalam masa yang sama dia dia dihalang daripada kahwin. Disusahkan untuk kahwin. Saya bukan nak suruh galakkan orang kahwin dengan budak-budak tapi dia, nampak tak? Dia banyak isu yang complicated. Yang yang bersangkut paut. <coughs> Kalau satu budak perempuan, katakanlah satu budak perempuan, dia pergi belajar undang-undang, dia pergi cabar di mahkamah. Apabila aku terlibat dengan kesalahan ini, kamu dakwa aku. Kamu dakwa aku, kamu nak hukum aku. Tapi aku nak kahwin, kamu tak bagi kan perkahwinan kalau bawah umur 16 tahun susah kena dapatkan kebenaran uh, daripada mahkamah syariah kalau apa lah aku minta kena dapatkan kebenaran pastikan betul-betul nak kahwin susah kan tetapi apabila buat hubungan itu dikenakan hukuman apa jalan penyelesaian untuk mereka banyak banyak yang terlibat kalau kita nak benarkan orang kahwin dengan yang muda pun tak boleh juga sebab kita hidup di zaman yang pendidikan minimum ni kira kena ada SPM lah. Pendidikan minimum dan menggalakkan perempuan untuk kahwin pada usia sebelum itu untuk kehidupan sosial dia, ekonomi untuk uh, uh, untuk pembesaran dia, untuk uh, untuk dia menentukan kejaya dia, pelajaran dia adalah satu budaya yang tak baik pada zaman ini. Budaya zaman ini satu benda yang tak baik kalau dia kahwin awal. Tetapi kehendak dan keinginan dia tu dah ada. Jadi siapa yang patut dipersalahkan? Kita berada dalam situasi yang memerangkap. Hakikatnya dia bukan ada satu pihak yang bersalah, tetapi situasi telah berubah, keadaan telah berubah. Dia tidaklah semudah untuk pinpoint kesalahan orang ni, kesalahan orang tu sedangkan isunya lebih luas. Tapi kalau kita nak pilih untuk meletakkan kesalahan kepada satu pihak, bolehlah. Cuma dia takkan menyelesaikan apa-apa masalah. Orang satu lagi kes, tengah heboh kes ni ada kes orang budak kena tikam pula di sekolah kan. Satu budak lelaki tikam budak perempuan. Menteri kena hentam lagi lah. Menteri, menteri ni nasib dia lah. Saya tak tahu kenapa. <laughs> dia aja yang kena hentam. Tetapi, saya tak tahu kes-kes bukanlah kita sokong tapi kes ini pada saya dia kes terpencil lah kan kes yang jarang berlaku dan apa yang kita nak saya cuba fikir kan apa yang kita nak kita nak buat scan machine di depan sekolah untuk setiap 700 orang budak letak bag sebelum masuk kelas ke kita tak nak buat macam tu itu menyusahkan takkan 700 budak nak kena scan bag dekat depan machine tu baru boleh masuk sekolah di banyak negara pun tak buat macam tu Oh, tak ada scanner tu pun budak 7.45 baru mai 7.50 ada scanner memang pakai tak masuk lah sekolah. Itu bukan penyelesaian dia. Kalau penyelesaian dia kita nak kuat kuasa, undang-undang jangan jual pisau. Pisau bukan pistol. Potong mamplam pakai pisau, potong bawang pakai pisau. Sembelih binatang pakai pisau. Kalau kita susahkan, ketatkan potong pisau, kita juga yang susah. Takkan kita nak buat dia macam pistol, nak kena ada IC baru beli, beli pisau. Pada saya, kebanyakan orang pun setuju. Beli pisau online ni satu benda yang memudahkan kita lah. Beli pisau online harga lebih murah memudahkan kita. Tapi itukah yang kita nak? Jangan benarkan jual pisau. Kita tak, kalau ada orang kata bukan jual pisau biasa, tak apa. Cuma jangan jual pisau rainbow je kalau tak ada pisau rainbow dia kalau dia ada dia ada keinginan nak bunuh orang dia boleh pakai pisau biasa juga untuk bunuh orang ada isu yang perlu diselesaikan tetapi poin yang saya nak bawa ni mungkin semakin semakin kita fikir daripada sudut-sudut yang berbeza dalam kebanyakan perkara yang berlaku kita menyalahkan satu pihak mungkin tidak adil kurang adil untuk menyalahkan satu pihak itulah poin yang saya rasa beberapa isu kebelakangan ni yang kita lihat untuk kita fikir bersama dia bukan salah satu pihak lah kot dalam parlimen memang kuat ramai yang menghentam menteri menteri tak kerja sekolah tak selamat lah apa semua tapi saya pun tak tahu apa yang menteri boleh buat nak suruh menteri cek eh, nak suruh cikgu cek back seorang-seorang tak praktikal nak letak mesin scan depan sekolah sebelum masuk tak praktikal juga nak hantar guru-guru pergi buat masuk kelas karate ke apa-apa boleh pertahankan murid pun tak praktikal juga MRSM baru ni untuk apa menangani kes buli kes bunuh diri MRSM ambil tindakan untuk gajikan bekas tentera untuk jadi jadi warden saya tak tahu lah praktikal ke tidak wallahu alam saya pun tak tahu saya duduk PLKN dulu ada bekas tentera yang berdedikasi yang kerja betul eh tapi ada juga yang hmm, macam cikgu juga lah. Adakah itu boleh menyelesaikan masalah? Wallahu aalam. Kalau kuli hal, ini untuk kita fikir bersama supaya banyak keadaan ataupun situasi kita letakkan kesalahan pada satu pihak. Mungkin situasi itu lebih besar daripada yang digambarkan. Tak wajarlah kalau satu pihak sahaja yang dipersalahkan. Okay. Wallahu aalam.